Chau, bei Enemy Team da. Mir kommt mir hier hin. Mir geht mir gerade unten nicht. The dick. Wall bang senior. Bullet, bullet penetration. Kita pasal wall bang ni. Tahu orang nak muntah, apa yang muntah? Tien cewa lah. Tien tip sih barang kita tetap tam sisa. Tunggu, tunggu, tunggu. Kita nak cakap, nak cakap. ลอบๆครับลอบลอบแถวว่าถ้ายิ่งมาต่างโซ่มาทำ อันที่จะมาขัดกันใช่ไหมอันมาเอ็มพูดเอเลนจีใช่ไหมเอเลนจีใช่ไหมอันมาเอชมจีอ่ะไม่สุขังบุ F.O. Tengok ni, aku tos tu kepiang siapa nak. Takapa? Eh, malay, malay, ambil lagi. Tan, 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 tan. Biang, biang. Saka, saka, pung besut aje, saka apa? Orang, beri, beri, beri. Easy, easy, angsa dah easy, bye. Apa? Cakap sahaja. Cakap lagi tu cint. Cakap light hasil invasion sekarang. Control belum? Gelama. Cheers. Haji pergi kan? Haji ang, haji pergi pergi ke sana. Jiru sih, kan sih udah buka. Jiru. Kalau macam tu. Naik ke atas. Makaroh. Asal kerja tu.